Dan seterusnya, banyak minum air, tutup kepala dan elakkan diri dari terdedah lama di kawasan terbuka. Ya, demikian langkah berjaga-jaga yang perlu diambil kesemua jemaah dan petugas operasi haji bagi mencegah serangan strok haba. Perinciannya bersama Fatil Hidayat Ghazali di Makkah Al-Mukarramah. Saksikan. Suhu panas semasa musim haji tahun ini dijangka boleh mencecah sehingga 47 darjah Celsius. Justru pegawai perubatan Jeddah Dr. Muhammad Rohisham Zainal Abidin menasihatkan jemaah haji Malaysia supaya mengambil langkah perlu bagi memastikan kesihatan mereka di tahap optimum menjelang wukuf. Kita memang sarankan jemaah haji untuk minum banyak air, minum air yang banyak, dan kita tak galakkan mereka berada di luar tak terlalu lama lah, ataupun bersolat di luar kawasan lapang kerana akan terdedah kepada cahaya panas yang terik dan boleh berlaku dehydration, heat stroke dan sebagainya. Simptom strok haba termasuk badan terlalu panas, lemah dan kekejangan otot. Bagi mengelak serangannya, penggunaan krim khas dan payung selain pemakaian pakaian ringan juga antara kaedah yang boleh digunakan jemaah haji. Baru-baru ini, Kementerian Kesihatan Arab Saudi mengumumkan pengwujudan pusat pencegahan strok haba yang canggih di Mina. Menurut pengarah kesihatannya, Ahmad Abdus Salam, 216 buah katil dan 208 buah kipas penyembur air disediakan bagi melindungi jemaah.